Ajá. ¿Qué me hago y eso me han pedido? ¿Te hacen mi copa? Iman dua ada bohir dia. Tuh ikut. Kau tu manis nak, kau cuali bohir bo. Tumi bohil wa? Eh. Eh, ramai bohil pun memang kali. Berapa banyak ramai mana mana ni? Eh, dangga mana boh hawa sini lah kan? Asal ini kan? Ini kan dangga mana boh ha? Ini kan? Ada mana yang ha? Ikan mugi kita ki. Oh, mana kita ki sahi? Kalau sih no. Ya, jadi tu ni jalan apa? Dunia di sini. อะไรมาเนี่ยอะไรกันหรอฮะโอ้ยจับอะไรกันฮะก็เลิกกันเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวข้าวหนูเทข้าวหนูเทยี่ห้อหนูจะหาอี๋ฮึข้าวหนูเทเนาะอืมเอ็ดผู้เดียวช่วยฝ่าอันบ้าฮะไอ้ยันบุหายคอนจุนละ Oh, no, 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 no.